Assalamualaikum, welcome back to Yasmin Aisyah channel. Yas agak excited hari ni sebab hari ni Yas nak unboxing barang yang telah dihantar oleh rakan YouTuber Yas. Ini adalah barang dia daripada Kak Intern Handmade. Okay, story time. Yas, Kak Intan dan juga Mami Fayad ataupun Fayad Azrin, okay, channel dia, link dia orang dekat dalam description box kalau korang nak pergi tengok. Okay, kita orang tiga orang ni decide nak swap gift. Okay, tema dia barang eco shop. Boleh beli apa-apa je dalam RM30 macam tu. So dapat 15 item. So kita orang swap. Yas dapat daripada Kak Intan. Kak Intan dapat daripada Mami dan Yas bagi Mami Fayad barang. Memang Yas tak tahu apa yang ada dalam ni. Memang dia surprise nak unboxing depan korang. Lepas tu kita buat haul. Kak Intan memang kemas betul lah, tengok ni. Dia selidik sendiri ni, dia bungkus sendiri ni. Lepas tu ada ada alamat Yas kat depan ni. Macam ni macam tu. Ada nama Yas tu kan, terus ada emoji kat situ, comel sangat. Tapi esok nak tunjuk sebab alamat Yas besar, sebesar-besarnya. Kita mula menikam. Bismillahirrahmanirrahim, okay. Kemas sangat. Yas punya balut macam mana Yas pun lupa dah sebab Yas pesan ke suami yang suruh postkan. Sekejap ni. Excited you all. Okay, Yas dah buka balutan tu. So nak buka selati yang atas kali ni. Excited. Sebab kita memang tak tahu barang apa dalam ni. Harap-harap Yas tak tergunting barang dalam ni. Nampak lagi ni. Okay, korang dah ready ke? Dia sangkut sikit. Mana nampak sikit? Excited. Korang dah nampak. Kak Intan ni suka pink tau. Yang sudah nampak something pink. Okay, kita buat haul, okay? Okay, ready? Aww, so sweet. Kak Intan ada bagi thank you card. Kenapa sweet sangat? Sweet sangat lah. Yay, this is our first collaboration. Thank you so much, Yas. I hope you like all the stuff. Let's be friends till the end. Love you. Aww, you're gonna make me cry. Thank you, Kak Intan. Sebab sweet sangat. Tengok tu, gambar Yas dengan gambar Kak Intan. Kertas ni, dia bukan kertas A4 biasa yang Yas kenal. Ni kertas yang tebal ni. Ni mahal ni. YouTube, good friends are like star. Greeting.com Island. Cantik. Eh macam, okay, Yas akan simpan ni. Okay, kita tengok sejauh mana Yas boleh simpan ni. Yas akan framekan ke? Oh tak, okay, kita Yas letak dalam buku YouTube Yas. Okay, I have YouTube book. Fun fact, Yas kan buat YouTube 6 tahun lepas, 5 tahun lepas. Lepas tu Yas pun suka-suka and then Yas stop. Yas busy sama degree and everything. Lepas tu Yas buat comeback tahun lepas. And Yas rasa antara kawan yang terawal Yas adalah Kak Intan. Yes, Yas discover dia. And then kita saling, you know, balas-membalas komen and start rapat. Dan kawan YouTube Yas yang paling rapat adalah dua ni lah, Kak Intan dan juga Mami Fayad, yang hari-hari kita orang text, yang kita orang WhatsApp. So enough about us, so kita akan mulakan buat haul. I saw something pink. Tada! Comelnya. Yang rasa dekat Eco scene tak ada lah. Tapi tak nak Yas nak buka satu. Sebab, okay, untuk yang tak tahu, dekat rumah ni ada dua anak saudara Yas, perempuan dua-dua. So memang, memang dua ni memang perfect lah untuk diorang. Buka satu je, satu lagi ni biar anak saudara Yas buka. Comelnya. Ah, eh dia keras lah. Okay, ni boleh buat untuk YouTube. Comel. Ah, thank you Kak Intan. And memang korang kalau tengok Kak Intan dia sangat-sangat gila-gila pink. Everything pink. Okay, next item.
Okay, yang senyum semua tau. Ini apa? Cotton pad kan? Okay. Yes, memang hari tu pergi kedai Eco Shop nak cari cotton pad. Tak ada. Okay, tak ada. Lepas tu, dia cakap okay lah weekend ni. Sebab hari ni hari biasa kan? Okay, weekend ni yes nak pergi mall nak cari cotton pad. Tak payah sebab Kak Intan dia boleh read mine. Tengok dia dah belikan dah. Oh my god. And then pink. Makeup remover cotton pad pink. Yes, tak pernah nampak lagi kalau pink. Nak buka boleh tak? Like now. Like right now. Okay, yes bentik kejap. Haa lah, dia kena pink lah. Nampak? Oh, kat kamera dia nampak macam white-white kan. Tapi sebenarnya dia pink. Oh, dah gelap dah. Okay, nampak tak? Dia pink-pink sikit. Maybe dekat korang nampak white kot. Kalau tengok kat kamera tu macam white. Tapi actually dia pink. Sangat comel kan? Dia punya cotton ni. Haa. Okay lah. And then dia seal kat tepi ni. So dia tak adalah bila kita sapu toner ke apa kan. Dia kapas dia terkeluar-keluar kan. Haa, bagus lah. Yes, tak pernah jumpa lah jenis macam ni. Macam nak cuba sekarang tapi tak ada apa lah nak disapu. Okay, lepas ni, lepas siap-siap ni, Yas nak cuci makeup. I'm gonna use this one. Okay, next. Also pink colour. Unicorn. Comel gila. Yes, tak ada lagi benda ni. Serius je tak ada lagi. Nak buka sekarang juga. Nak buka sekarang juga. So, saya tengok orang beli tau. Yas tak pernah beli ni. Okay, Yas nak letak dekat tempat makeup Yas. Comel gila. Tengok tu. Ada kat Eco Shop lah ni. Tak perasan pula. Jadi macam dah kecil jap. Okay, next item. Oh, dah start buruk. Okay, next item ni memang Yas pakai eh. Yas memang pakai plastik sampah yang wangi ni. Sekarang ni Yas pakai apple. Tak tahulah Kak Intan ni marida ke apa. Dia tahu Yas nak habis kapas muka. Dia tolong belikan. Plastik sampah Yas pun dah nak habis yang apple tu. Memang dalam fikiran nak beli nanti. Tengok. Dah belikan. And then bau lemon. Untuk korang yang tak tahu, Yas tak suka bau yang lemak-lemak. Untuk jadikan plastik sampah Yas. Apatah lagi plastik sampah lah kan. Yas tak suka bau lemak perfume pun. Yas tak suka bau lemak-lemak. And Kak Intan beli yang the right one, lemon. Sebab bau dia sangat fresh and I love it. Thank you so much. Korang yang tak pernah cuba, ada juga yang tak tahu sebenarnya ada plastik sampah yang wangi dekat Eco Shop tu. Korang boleh cuba. Ni ada macam-macam preset. Macam-macam preset, macam-macam bau. Ada lemon, ada rose, ada coklat, ada coffee, ada lemongrass. Korang boleh cuba. Especially korang yang ada anak kecil yang you know membuang. So pampers dia boleh buang dalam ni dan taklah bau sangat kan. Okay, next item. Comel juga. Meow Coach. Cantik lah. Yang ni pun Yas tak pernah nampak. Tengok colour dia. Cantik. Yas pun suka meow. Oh, dia transparent. Oh, dia transparent. Ah, ni Maya letak makeup lah lipstick. I know. I'm gonna put lipstick. Lepas tu letak sanggut dekat handbag. Haa ah, lah, berguna. Bagus sangat. Saya suka. Cantik kan? Tengok colour dia. Colour apa orang panggil ni? Colour ni macam ni. Dia macam biasan air. Mirage. Ya ke? I don't know. Macam rainbow-rainbow macam tu. Ah, tu. Apa nama? Yes, tak tahu apa istilah dia. Kat kamera nampak tak? I think nampak good. Sebab macam sini lah macam lagi enhance colour dia. Nampak kat kamera macam tak enhance sangat. But I love. Sebab dia cat and also colourful macam ni. Thank you Kak Intan. I love it. Yes, akan sangkutkan dekat handbag. My next item. Wah, ni banyak betul ni. Tiga ni RM2. Tiga ni RM2. Serius lah. Yes, tak pernah beli. Cantiknya. Okay. Okay, kalau korang kenal Yas, dia biasa tengok Yas. Korang rasa kalau Yas ada basket macam ni, Yas tak apa. Tak, masa tamat. Jawapan dia, brush makeup. Bagus, ada bekas panjang macam ni. Sebab saya tengah tengok makeup brush Yas tu dia, sebab dia beberapa jenis. So, dia bertindan-tindan dalam bekas yang lebih kurang macam ni lah. Tapi dia kurus sikit. So, this one akan sesuai lah macam ni untuk brush Yas yang colour pink. Yang ni untuk brush Yas yang colour
brown tu. Dan ini boleh letak barang-barang yang macam celak kening, yang panjang-panjang, yang macam mascara. Ha, sesuai ni sebab dia akan berdiri macam tu, memang cantik. Dia macam nak potong sekarang, boleh tak nak potong. Ini sebenarnya apa eh? Dia tulis tak basket apa-apa, tak ada kan? Boleh pakai juga untuk apa-apa. Oh, ni yang suka ni, yang suka colour purple. Okay, kalau kat Intan suka pink, yang suka purple. Okay, I love purple. Okay, next item, Yas. Comelnya. Hexagon, hexagon kan? Hexagon kan? 6. 6 apa? Yang ni yang gantung dekat dinding tu kan? Lepas tu boleh letak pokok. Ha, comel. Yas tak pernah ada lagi benda ni. Tapi yang memang tak pernah ada. Letak pokok kecil-kecil kan? Ah, macam terfikir letak kat tandas lah. Boleh ke letak tandas ni? Korang yang ada ni korang letak kat mana? Tandas pun cantik kan? Letak sini tak perlu letak jadikan dia hiasan letak pokok. Ataupun sebab Yas macam ada patung burung tu macam boleh letak. Kan? Muat ni rasanya ni. Okay, korang dah start guruh, so Yas kena cepat sikit lah kan. Sekarang ni macam asyik nak hujan je. Okay, next item. Kak Intan balut ni tak selektif dia. Comel gila. Watermelon, watermelon. Comel gila Kak Intan ni kan. Korang tengok Kak Intan ni. Dia suka barang-barang cute. Okay, mana ada orang tak suka barang cute kan. Korang suka kan. Kak Intan ni, dia macam obses dengan barang-barang cute. Lepas tu dia obses dengan pink. Korang better pergi klik link. Okay, dekat description box just tu, klik link untuk YouTube Kak Intan. Korang boleh pergi tengok dia. Oh, contouring. Apa sahaja Yas tak ada lah dekat Eco sini. Yas ini yang untuk kening tu. Rupanya ada untuk contouring. Macam nak buka sekarang. Yas ni semua benda nak buka sekarang. Now. Ah, gitu. Wow, very neat lah guys. See? Yas pernah buat makeup barang Eco. Makeup menggunakan barang Eco, makeup biasa, sweet-sweet look dan juga makeup bridal gunakan barang Eco. Tapi ni Yas tak pernah jumpa. Okay, I swear tak pernah jumpa. So Yas akan swatch now. Okay, this one is highlight. Intense jugalah colour dia. Boleh macam bau bedak. Kan? And this one, dia kata untuk contour and also contour. Dua-dua ni memang dia kata untuk contour tau. Tapi sebenarnya kita boleh buat untuk kening sekali. Kalau korang yang suka kening powdery, boleh letak tu. Ini macam kulit kali Yas pula. Tak nampak sangat. Okay, the last one. Colour agak brownish. Dia pakai. Menarik lah. Hitam. Okay, my next item. Tada. Okay, yang ni hari tu Yas pergi kedai Eco Shop. Okay, Yas pergi kedai Eco Shop. Yas jumpa yang macam ni. Okay, tapi tak ada gambar mermaid ni, ada gambar lain. Gambar apa yang Yas tu? Yas tak ingat lah. Sekejap, Yas nak bau ni. Macam nak buka lah, lupa dah. Oh, macam tu. Sekejap, buka yang dalam ni. Macam nak buka? Tak bau. Korang kan tahulah Yas ni kan excited. So Yas nak buka semua depan korang. Wangi. Yas memang suka pakai wet tissue. Bukan cuci makeup. Tapi Yas suka sebab bila kita pergi mana-mana kan, comot Yas suka ambil wet tissue lah. Especially kalau ada budak-budak lagi sesuai. Dan yang bestnya pasal ni, okay, pasal kau pink lah. Sebab Kak Intan memang suka pink. Yas punya yang hari tu bukan colour pink, colour blue. Lepas tu dia ada ni. Senang nak letak kat bag, gantung. Kalau nak comot, zap. Pantas kan, mamak sama dia kena pantas. Okay, korang kena grab one ni. Kalau boleh carilah yang mermaid ni. Yas tak jumpa lagi yang mermaid ni. Comel sangat. And also, dia brand anakku tau. Nampak? Anakku, bukan anakmu, anakku. Okay, next item. Yas ingat aku apa tau. Comel sangat. Selalu kan kalau Yas beli yang brush ni, Yas beli yang buruk-buruk. Sebab kita nak menyental kan, nanti dia jadi buruk kan. Sekarang ni benda-benda comel. Macam mana Yas nak guna sebab comel sangat ni. Comel kan, bentuk ikan. Yas tak boleh jumpa lah.
ataupun Yas tak mencari, I don't know. Tapi tengok ha, comel, bentuk ikan and color pink. Like color pink. Oh, beras ni. Ni bolehlah berus ni. Yas buat berus baju kot. Sebab dia comel. Kalau berus pandas, Yas pakai yang Yas punya lah. Sebab Yas punya buruk sikit, so sebab dia comel. Benda comel, dia macam korang tengok kek ke apa yang comel-comel, korang macam, ah sayang nak makan, macam tu dah Yas. Dia tak pernah comel ni, sayang nak guna. So sebab tu kalau Yas beli, Yas beli yang buruk-buruk. Macam kat Intan ni, dia suka semua comel-comel. Okay, next item, comel juga. Good morning, cawan. Macam tengah bangun pagi kan, sebab ada ni. And ni kita pakai cawan macam, hello, good morning, have some tea. Agak besar juga. And then ni plastik tau. Dapat macam seramik kan, dia punya pattern. Korang nampak tak pattern dia? Ha, macam seramik kan. And tapi dia plastik. Sesuai lah ni. Wah, nak sedari aku boleh guna, dia suka. Ah, tapi besar. Wah, gitu. Sebab Kak Intan tahu yang suka yang besar-besar. Yang suka botol besar, yang suka cawan besar. Sebab dia macam puas lah nak pakai kan. My next item, also barang makeup. Ni adalah sponge puff. Macam cake, macam squishy. Okay, Yas buka eh. Ha, lah macam squishy. Oh, lembut, lembut. Tengok ni. Ha, lembut lah. Okay. Serius lembut. Sebab dulu Yas beli kedai RM2 lah, kedai Eco punya sponge, makeup sponge. Keras kelentung. Yang Rizu lembut. Yas suka, Yas suka. And then dia boleh simpan macam ni, kemas kan. Lepas tu Yas tak boleh buang lah kotak ni. Sebab bila dah habis guna, masukkan balik supaya dia tak bercampur dengan produk lain. So dia tak comot. Okay. Okay, next. Ni comel. Comelnya. Tengok ni. Ini untuk Yas kan suka memanggang-memanggang kan. Okay, this one bagus. Kita boleh sapu-sapu-sapu. You know what? I'm gonna open this one. Oh, okay. Eh, dekat sini pak. Ni sapu-sapu kan. Kalau kita macam buat chicken wings ke apa ke, nak panggang kan, kita sapu-sapu honey. Macam tu. Yang ni pun baking ni. Yang ni Yas jarang pakai. Comelnya. Yas, macam Yas cakap, kalau benda comel macam ni, macam sayang nak guna tau. Silap-silap kan, dia jadi barang Yas tergantung kat dapur. Cantik kan? Kak Intan ni kan, dia good in hunting barang pink. Sebab Yas macam tak pernah nampak colour ni. Ni first time Yas tengok ni. Okay, next item. Stiker. Stiker dapur. Tengok. Ada macam-macam lah. Oh, setiap lain ke macam mana? Kita buka eh. Sebab Yas tak pernah beli ni. Pernah nampak tapi tak pernah beli. Okay, buka dulu. Tips dia kalau korang buka ni, tak nak dia menempel-nempel. Okay, dekatkan dekat belakang macam ni. Macam tu. Ni kawan sekolah ajar ni. Semua lain-lain. Oh, yang lain belakang ni macam shiny macam ni. Ada fish curry powder, meat powder, meat curry powder, peanut cheese. Wah, memang berguna. Sebab Yas memang tak ada label ni. Fine salt, brown sugar, palm sugar, curry powder, coriander powder, black pepper powder. Macam ambil order lah. Sugar, coffee, Ajinomoto milk, Milo, seasoning, Horlick, Nescafe, salt, tea, dry chili, spaghetti, macaroni, kingspan, kingspan tu apa? Pasta, green bean, fusilli, noodle, oats, mayonnaise. Wah, memang banyak-banyak. Jadi pelbagai saiz. Yang ada yang besar, ada yang kecil. Baguslah. Memang berguna lah benda ni. Okay, korang yang tak pernah tengok ni, tengok dekat-dekat sikit. Okay, Yas pernah nampak ni. Tapi macam selalu habis tau. Orang selalu ambil. And RM2 dapat banyak ni. Okay lah, murah. Macam banyak betul Kak Intan bagi barang dekat Yas ni. Macam dah berbanyak-banyak item. Okay, next. Ini notebook ke cermin ni? Tak tulis. Macam cermin. Macam
Kalau cermin ya suka, kalau notebook pun ya suka sebab semua Yas pakai. Okay, korang rasa ni notebook ke cermin? Sekali bukan dua-dua. Macam nampak ni? Cermin. Oh, hello pretty lady. Okay, cermin. Yas tadi nak tunjuk korang sebab nanti korang akan nampak background belakang tu. Okay, ni cermin. Oh, cermin dia kuat tebal eh. Dia bukan nipis. Bagus sebab Yas suka makeup-makeup. So Yas boleh guna cermin ni. Okay, bila tengok ni baru Yas perasan Yas punya yang main contouring shading tadi tu. Hidung yang hitam kat sini. Korang tak nampak, aku nampak tu hitam. Okay, ni akan letak dekat bag makeup ataupun handbag. Sebab dalam handbag Yas pun Yas suka tak cermin macam ni. So macam senang kita nak touch up tu. Macam tu lah gitu. Okay korang, last item. Masih banyak sangat dah ni, last item. Notebook. Okay, notebook. Kita buka dulu. Eh, banyaknya notebook dia. Oh, dua. Oh, tebal. Haa, tebal. Tengok tu. Gambar bridge and also train. Dalam dia. Kalau korang tak tahu, Yas sangat suka notebook. Okay, I have plenty of notebook. Itulah yang Yas cakap, okay. Kainta ni my reader. Sebab Yas beli satu notebook dekat suami Yas. Okay, dia tak pakai. Dia tak pakai lagi. So, Yas cakap dia, kalau tak pakai, bagi orang lah. Sebabnya, Yas dah kehabisan notebook. Okay. Tapi malah Kainta dah bagi Yas notebook. So, Yas tak perlulah ambil notebook lelaki Yas. Dan so, sekarang Yas nak counting berapa banyak barang sebenarnya yang Kainta bagi Yas ni. Okay. Ni dikira sebagai 1. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Macam orang yang scan tu, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17. Patutnya kita bagi 15 je tau. Banyak-banyak sangat Kak Intan bagi dekat Yas. Thank you so much. Okay, kepada Kak Intan, thank you sebab bagi barang-barang ni. Dan thank you bagi Kak Comel ni. Yas nak simpan kad ni dekat notebook tu. Okay, notebook tu boleh jadi notebook Yas untuk YouTube. Sebab Yas sudah kehabisan. Okay, and also korang yang menonton ni, pergi tengok channel Kak Intan and also Mami Fayyad. Okay, Mami Fayyad akan buka barang-barang yang Yas bagi. So, kalau korang nak tengok apa yang Yas bagi ke Mami Fayyad, korang pergi ke YouTube dia. Link dia dekat description box. Okay, kalau korang baru dekat sini ataupun korang ni daripada channel Kak Intan ataupun daripada channel Mami Fayyad, korang datang nak tengok Yas, hello. Welcome. Jangan lupa subscribe channel ni, like video ni dan komen dekat bawah. Sebab Yas suka tengok korang komen dekat bawah ni, Yas akan baca dan Yas akan reply. Okay, so thank you so much for watching. Bye.